Assalamualaikum, jumpa lagi bersama saya Mariana Ali di Malaysia. Apa kabar kawan-kawanku semua? Semoga kabar baik, diberi kesehatan yang baik serta dimurahkan rezeki kita. Amin. Kawan-kawan, video hari ini saya nak buat soto. Mendung-mendung kan. Ingat semalam saya pergi belanja, lepas tu saya petang nak buat soto, tapi semalam banyak makan, jadi baru hari ini saya nak buat soto. Mendung-mendung sedap, makan soto. Ini tak hujan kawan-kawan, mendung sahaja. Okeylah kawan-kawan, kalau tak nak tahu macam mana cara saya buat soto, tengok video saya sampai habis. Jom kita pergi dapur sekarang. Kawan-kawan, inilah bahan-bahan untuk soto saya. Ada buah keras, bawang merah, bawang putih, kunyit, serai, lengkuas, halia, dan ada serbuk ketumbar dengan niat nanti. Serbuk ketumbarnya nanti kemudian. Dengan serbuk jintan manis. Itu sahaja kawan-kawan. Yang ini saya nak potong-potong, lepas tu saya nak goreng sekejap biar wangi. Kawan-kawan, bahan-bahan saya dah basuh dan potong-potong, tinggal saya goreng dulu sekejap biar wangi. Saya goreng kawan-kawan biar wangi. Sebelum blend, kita goreng dulu. Ini minyak bekas goreng nugget semalam. Bukan nugget, sosis. Buat macam ni sahaja ya kawan-kawan, coklat-coklat sini. Tutup api. Minyak lagi boleh buat kumis. Kita ambil minyak wangi. Lanjut kita blend. Saya blend aja kawan-kawan ya. Tambah air sikit. Dan kemudian ini ayamnya ya kawan-kawan. Nanti saya nak rebus dulu, baru goreng, lepas tu suir-suir. Ini saya nak letak garam, serbuk perasa dan kunyit sikit. Kunyit sikit. Serbuk perasa. Garam. Simple aja kawan-kawan. Okey, saya nak rebus. Air ayam dah mendidih. Tadi sebelum cuci saya memang dah panaskan air kawan-kawan. Ayam dah masak dah. Okey, tutup.
nanti goreng, baru suwir-suwir. Ini nanti letak dekat kuah. Lanjut kita goreng rempah dia. Cuci dulu belawang. Letak ketumbar, serbuk ketumbar dalam 2 sudu besar. Minta manis dalam 1 sudu. Nah, macam ni dalam minyak macam ni, wangi. Baru kita tutup api, masukkan dalam kuah. Masukkan garam ikut selera masing-masing ya. Saya letak masako rasa sapi ataupun daging lembu. Letak gula sikit. Kawan-kawan, sebelum saya goreng ayam, saya nak goreng kacang tanah dulu. Kalau makan soto campur kacang tanah kan sedap. Kacang dah masak, lanjut goreng ayam. Ayamnya tak payah terlalu garing sebab dah rebus dan dah masak. Kawan-kawan, inilah bahan-bahan soto saya ya. Ada mihun, toge, telur, limau, daun bawang dan daun sup saya potong-potong halus. Ayam saya tak suwir semua. Kacang tanah, sambal kicap. Jom kawan-kawan kita makan, jom. Dan ada bawang goreng, hampir lupa. Tinggal sikit lagi bawang goreng saya. Ini bagi dulu suami saya sebab suami saya nak buat kerja. Nak pergi dekat buk dia. Jadi bagi dia dulu makan. Dan yang ini saya punya. Saya tak letak telur kawan-kawan sebab saya tak makan telur. Jom kawan-kawan makan. Mendung-mendung makan soto. Ini dia terlalu lembek. Sebab saya tengah rendam lupa. Rendam air panas pula. Terlupa. Okay.
Sepatutnya sambal ni. Sambal ada merah. Capin. Saya ada sambal kicap. Makan sambal, guna sambal kicap je lah. Kuah dia rasa dia apa? Wangi. Saya tak suka guna rempah soto. Buat sendiri. Tak suka cium bau dia. Tahu lah. Sebenarnya kalau nak lebihkan ketumbar pun tak apa. Saya tak suka. Tak suka cium rempah banyak-banyak. Oh, ini macam terlampau. Ini sangat. Kalau nak pekat kuah dia, letak mentang. Saya mie dia je masalah ni, mie hunja. Kalau lauk kembang. Kalau letak kembang, sedap. Mungkin letak kembang lembek. Kuah, mantap. Saya tak selesa dengan mie hun dia je, lembek sangat. Macam suun. Ya, ya. Untuk ini. Suami saya tu makan tak lagi. Sekejap lagi dia nak pergi jeti. Puan tak nak makan sebab dia berapa sakit. Hari-hari pergi jeti, jangan bawa. Puan sebab penat kalau orang ada di sini. Itu je. Sebab kalau ini arus kuat ya, ya. Bangka apa? Harus buat. Okeylah kawan-kawan, video saya cukup sampai di sini dulu ya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Tunggu video-video berikutnya. Bye-bye.